InsyaAllah berdirinya Ana di sini untuk menyampaikan manifesto Ana sebagai calon PRU bagi sesi 22 dan 23. Sebelum tu izinkan Ana memperkenalkan diri. Nama yang diberi adalah Wan Adelina Sorfina binti Wan Muhammad Syaham. Ana daripada kelas 3 Ikon dan Ana daripada batch Nexus 26. InsyaAllah Ana mulakan manifesto Ana dengan membentangkan moto Ana iaitu Right Strategy Secure Success. Dalam bahasa Melayunya, perancangan yang betul menjamin kejayaan. Untuk menghuraikan moto Ana, Ana ingin membawa perhatian semua daripada kata-kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Beliau berkata, kebenaran yang tiada perancangan akan dikalahkan dengan kebatilan yang ada perancangan. Dalam hadis ini jelaslah menunjukkan betapa pentingnya perancangan yang teratur sebelum melaksanakan sesuatu tindakan. Perancangan yang cuba Ana masukkan dalam moto Ana ini ialah manifesto yang akan Ana kongsikan nanti. Manakala kejayaan yang cuba Ana masukkan adalah dari segi penambahbaikan kepada penyebaran dan perkongsian informasi selari dengan visi dan misi sekolah. Jadi Ana terus bergerak kepada wawasan Ana yang pertama iaitu memperkasakan lagi dari segi update kehidupan pelajar di IG Live Al-Hidayah. Kenapa perkara ini perlu? Agar ibu bapa dapat tahu perkembangan anak-anak mereka dan tak terlepas pada detik-detik yang bermakna buat mereka sekeluarga. Perkara ini juga perlu untuk menghebahkan aktiviti-aktiviti yang informatif secara secara konsisten kepada keluarga Hidayah dan juga orang luar. Ini membolehkan mereka tahu perkembangan anak-anak Hidayah melalui IG sekolah. Jadi bagaimana perkara ini boleh dilaksanakan adalah yang pertama, sewaktu perhimpunan pagi kita boleh adakan story ringkas. Yang kedua, kita boleh adakan live sewaktu perhimpunan rasmi ataupun perhimpunan KRS. Yang ketiga, kita boleh post program-program Hidayah secara berkala. Dan yang keempat, kita boleh adakan buletin Hidayah, contohnya seperti isu semasa, akhbar Islami dan sebagainya. Jadi anak bergerak terus kepada wawasan anak yang kedua iaitu menjadikan IG Live Al-Hidayah sebagai tempat mesra pelajar. Kenapa perkara ini perlu? Kerana ingin menjadikan IG Live Al-Hidayah sebagai tempat penyebaran maklumat yang utama kepada para pelajar selain daripada guru-guru. Perkara ini juga perlu untuk memudahkan urusan guru-guru di Sekolah Menengah Islam Hidayah. Jadi bagaimana perkara ini boleh dilaksanakan adalah yang pertama, dalam seminggu kita boleh decide 2 hari untuk adakan story pertanyaan Q&A mengenai hal-hal yang berkaitan dengan sekolah. Contohnya pemakaian, rangkuman program ataupun sebagainya. Bagaimana perkara ini boleh dilaksanakan adalah dengan cara kedua, kita boleh mention IG pelajar yang terlibat dalam program-program tersebut. Kesannya, para pelajar akan mengambil inisiatif untuk sentiasa mention program-program yang diadakan melalui IG sekolah. Jadi, akhir kata daripada anak, wawasan dan moto anak ini tidak akan tercapai tanpa sokongan dan dukungan daripada antum dan antuna semua. Anak tutup manifesto anak dengan peribahasa Melayu, bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana muafakat. InsyaAllah itu sahaja daripada Ana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.